Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Taufik bin Muhammad. Saya berumur 30 tahun. Saya berasal daripada Pulau Pinang. Jadi, jika anda perlukan khidmat saya sebagai seorang pengacara majlis, okey, anda untuk apa-apa saja program, okey, anda boleh hubungi saya untuk apa-apa saja event, dinner, protokol atau apa-apa saja program, okey, boleh hubungi saya bagi memeriahkan majlis anda. Majlis dengan segala hormatnya menjemput Yang Berhormat Puan Zuraidah Kamarudin, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Malaysia untuk menyampaikan ucapan beliau. Perkara paling penting untuk seorang pengacara majlis adalah mic. Apa gunanya seorang pengacara majlis kalau tak ada mic? Okey, jadi jika kita ingin menjadi seorang pengacara majlis yang hebat, kita perlu mempunyai idea yang kreatif bagi memeriahkan lagi majlis tersebut. Diperkenalkan artis-artis dari Istana Budaya. Puan Vimala Devi, anak perempuan Subraya, pengurusi Persatuan Jururawat Malaysia, Cawangan Pulau Pinang. Saya harap semua boleh dapat dengan apa yang saya cakapkan. Okey, jadi untuk apa-apa boleh hubungi saya di Instagram saya, Mr_Ahmad Taufik.